Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malam ni adalah malam berinai untuk AB. Nampaknya keluarga dari pihak pengantin lelaki sedang lepak-lepak santai sambil menunggu atau cara majlis bermula. Jom kita tengok tu, malam apa tadi kan intipati dalam upacara malam ni. Boleh aku. Boleh jadi tak? Ui, awal. Awal. Oh mak ai, dah habis sebalang kuih. Angah makan. Wow, hebat ni. Okey. Cakap, cakap. Okey, nampak gayanya majlis dimulakan dengan nyanyian marhaban daripada penduduk-penduduk setempat, iaitu penduduk simpang kiri kuku. Untuk pengetahuan semua, majlis ni dilakukan di negeri Johor Darul Takzim, iaitu di bahagian Tanjung Piai. Sambil kita melayan marhaban tu, kepada sahabat-sahabat yang baru di channel ni, sila subscribe dan tekan tombol loceng tu supaya anda tidak ketinggalan dengan info-info ataupun video-video baru yang saya akan hasilkan. Okey, nampak gayanya pengantin lelaki dan pengapit dah bersedia untuk bergerak masuk ke dalam ataupun ke pekarangan rumah pengantin wanita. Oh,
less merenggis ataupun menepung tawar dan dilakukan oleh ibu pengantin lelaki. Ibu pengantin lelaki. Tepung tawar dilakukan oleh Chu bagi pengantin lelaki. Inai kun. Inai kun. Mana ni? Bukan cili padi lah. Pecahkan. Hilang penyakit telur. Ni bakal next. Bakal pengantin next. Menepung tawar diikuti. Ni abang pengantin. Abang bagi pihak pengantin lelaki sedang menepung tawar ya. Oh Hisham. Bakal YB bentung. Ini kakak ipar pengantin lelaki sedang menepung tawar. Macam marah ha. Thank you.
majlis dimeriahkan lagi dengan cakap kepada pengantin lelaki melakukan proses menepung tawar. Jadi saya pula, giliran saya pula akan menepung tawar. Pengantin perempuan melakukan upacara menepung tawar. Menepung tawar ini diikuti dengan paluan kompang daripada masyarakat setempat. Ini merupakan adat ataupun budaya masyarakat rakyat Johor apabila berlaku sesuatu satu-satu perkahwinan.